macam ni tongkok. Oh. Okey. Ini apa? Ini kacang merah. Eh, kacang merah kaya. Oh, kaya. Dia pun lagi, pun lagi. Dia pasang sengit juga? Haa. Semua sengit. Semua sengit juga? Ya. Yeah. Semua sengit? Ni dua ringgit. Oh, okey. Okey. Yang ni? RM1 je? Haa, semua RM1. Ustaz dan kek semua RM1. Ni pun RM1 juga? Haa, semua RM1. Ni pun RM1 juga? Ya. Semua RM1? Ni RM2. Ni RM2. Oh, okey. Yang ni yang kecil ni? RM1. Ni semua RM1. RM1 ni? Haa. Cuma siapa yang kata kat Langkawi makanan mahal? Try main dulu kan? Haa. Alright. Apa dia tukar? Apa dia tu? Mantau. Ha? Mantau. Mantau? Oh. Teacher aku buat batu mik tapi batu mik tak ada. Ada coklat. Mantau. Batu. Kau mau pergi? Oh, baik. Dia pun pergi. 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 Dalam ni ada apa? Ha? Dalam ni ada apa? Dalam ni ada apa? Kosong. Lepas tu? Oh, okey. So, makan dia dengan sos kan? Ha, dengan coklat. Oh, coklat. Tak, dia lembut-lembut kat dalam kerajin kan? Ini butterscotch. Ada pistachio juga. Oh, dia tiga pisau? Ha, kalau tidak, buttermilk. Oh. Pedas-pedas. Teruskan, teruskan, teruskan. Okay. Thank you. Apa? Yo. Alright, thank you, thank you. Yo.
kering tak main. Viva Tokyo. Din Viva. Ini katanya kok kayak di Hokkaido. Hokkaido. Milo punya? Koko. Oh, koko. Kalau ori-ori lah kan? Kalau koko-koko eh? Dengar. Kalau koko-koko lah. Kalau ori-ori lah kan? Ori dia tak ada ni lah. Dia tak koko. Oh, tak ada koko. Okay. Tapi yang biasa kami pun ada koko lah. Oh, okay. Memang kamu koko. Alright. Alright, man. Thank you. Yeah. Saya ya. Ya, rakan sih. Apa melenggang? Biasa 3 RM2.
ada yang original macam ni je lah. Biasa cheese, coklat, coklat cheese. Cuaca ni panas. Oh, dekat. Thank you, bang. Baik. Sama. Sampai sini lah, sini. Oh, tak. Oh, sampai sini. Oh, okay. Alright. Yang kali ke aku. Pesan saya. Tidak panik. Okay, okay. Okay, kat sini dia sampai dekat bahagian baju-baju dengan seluar. So ni ada satu lagi pas Mirabuis. Lepas tu yang ni tu semua baju-baju. Yang kat sini pun baju-baju juga. Kita patah balik untuk ambil yang makanan saja kalau boleh. Okay.
apa? Ha? Tentu tujuh apa? Tujuh kupang saja. Ayam lagi sama ke? Lagi sama. Saya mau juga. Sikit. Kasih ya. Kebab. Kebab. Okey, kebab. Baik, ni pizza ke baik. Okey. Chinese, you like it, Bob? Balik ada kuih dangai, ada kek monas. Kek monas. Ni kek monas ni. Ya. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ayo di bawah. Kau lihat apa yang masak ni? Tulang ayam. Tulang ayam. Itu kambing. Kambing bodoh. Okay, kita ada ayam, daging, kambing tulang, ayam tulang, bawang puyuh. Bawang puyuh bawah ni. Bawang puyuh ada tiga yang disiap. Okay. Bantu ayam ada, petai ayam ada. Pukul lembu ada kau ni kak? Ni pukul lembu, oh, pukul lembu pun ada. Okay. So, main macam tu. Ni kambing. Ambil. Kambing. Pulang. Ha ha ha.
Apa dia tu bang? Ini omelet lah. Oh, omelet. Oh, yang ni? Nanti kau potong lah. Oh, dia bulat-bulat. Okey. Omelet je. Tujuh. Kita sempat ini sahaja. Yang mana? Yang omelet tu? Apa dia tu ni? Ada sotong, ada sipu lah, sipu. Yang yang kuning tu. Mantap, mantap. Yang penting ni sotong dengan sipu dia fresh lah. Tu sipu dia, tu sotong dia terus fresh. Dia sotong dia, okay. Sotong fresh tau, sotong ori tau dekat situ. Abang pergi tak? Oh, tak pergi. Oh. Oh.
kasih. Betul terang ke tak bang? Tenok lah, tenok. Tak apa ke? Bebe. Yeah, boleh tamu apa? Huh? Boleh tamu apa? Nak makan lo. Boleh makan lo ni. Makan lo, baca lah. Baca tu. Oh, bapak lubang ke tu. Okey. So, satu lagi. Satu jawab dia, bapak. Okey, jangan makan tu. Dia minta untuk makan sekarang juga untuk mu. Betul. Ada order ke? Tak ada. Tadi kau tu untuk ambil hotel tu. Dia dah set dah. Oh, ya, siap. Oi, cepat ya. Tak apa-apa. Ada ni. Ya tu. Dah tu. Okey, dah siap. Mantap bang, leh bang. Okey, baik baik. Kita jumpa lagi lah. Jumpa lagi, baik. RM5, RM20, kan RM20. Jambu RM250, RM25 saja. Beliau tu. Gila. Yang tu macam mana pula? Kami potong setiap. Ini potong setiap. Ini standby. Bakal yang nak tapi ni boleh. Oh. Oh, dia goreng dulu. Kau tunggu sini. Yeah. Macam ni. Oh, yeah. Ni pencah dia. Uh-huh. Okey. Nah, tak mau kuah boleh lah. Oh, boleh juga. Okey. Tak nak dia macam ni. Oh. Hai. Oh, kambing. Kambing. Okey. Oh, thank you. Dekat dia bagi rasa. Oh, sudah. Sudah. Okey,
Ya, thank you, Pak. Bang, ya, Bang. Bang. Kendak lagi kuna. Okay, so dah habis. Sampai kat ujung ni dia ada berjaya dengan surat. Lepas tu ada titik tu, jabatan tu. So, jalan besok habis. No. Oh, ni pulut. Ya. YouTube. Semua yang pun. Nanti saya subscribe. Bye. Thank you. Nak ni? Tanya apa? Abang kaya pak pusing kan? Tadi? Okay. Ya. Ni Korean. Saya Korea. Okay. Jangan ambil letak. Alright. Ni ayam kimchi eh? Ayam Korea. Lepas tu buat sendiri lah. Ni Maggi. Ramen masalah. Maggi Korea ramen. Lepas tu okey, karipap lagi kan. Karipap, ayam kimchi Korea, Maggi kimchi. Ya. Ramen. Okay. Ramen. Sekarang nak makan Maggi ramen, boleh main jumpa abang ni kat sini. Kau mantap. Okay, sekarang ni dah 6.40. So orang dah semakin ramai lah. Tadi masa sampai tadi lebih kurang pukul 6. Orang tak over lagi. Tapi 6.30 ke atas boleh tengok lah, memang ramai lah. Atas video memang ramai. Okay, apa? Demikian. Macam kalau tu besar berapa? Ha? Besar 5 ni. Besar 5 ni. Kecil 3 ni. Okey bang, boleh. Okey bang, terima kasih. Straw ke depan bang. Baik. Okay, so dah siap lah untuk makan petang ni. Ada nasi. Ada donat. Ada ayam. Dah cukup. So let's go.